Hey, assalamualaikum, selamat pagi guys. Kita layan Binjai Juice, Devina Ice daripada Binjai Juice. So flavor ni 70 biji ya. Sesuai kalau kita nak main dalam Reaper. Ribena Ice. Dia punya sejuk tu sejuk juga ah. Memang tak ada ubat dah. Memang tak ada ubat dah bang. Jangan kau biarkan. Coil dia lulus. AU Jivik Coil 8/10. Okula RDA 8/10. Binjai Ribena Ice. Memang saya dah biasa hisap. Flavor Binjai ni sejuk. Dia sejuk. Flavor ni sejuk tau. Dia sejuk. Tapi dalam sejuk-sejuk dia, rasa dia punya Ribena dia masih lagi nice. Manis-manis dia pun nice.